lompat menyanyi menyanyi pun ada juga ya lupa nak panjatkan kesyukuran alhamdulillah ya Allah Syukur alhamdulillah isteri selamat anak pun selamat selepas bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala warwarkan maksud warwarkan di sini bukannya uh, masuk surat khabar ke berita ke tidak maksudnya bagi tahu ya hebahkan kepada jiran sanak saudara kita supaya mereka boleh datang menziarahi dan mengucapkan tahniah kerana inilah yang dituntut di dalam Islam yang kedua Mesti azan telinga kanan iqamat telinga kiri sabda nabi sallallahu alaihi wasallam anak-anak yang dilahirkan seandainya diazan di telinga kanan di iqamat di telinga kiri akan dijauhkan oleh tiupan angin syaitan yang bernama ummu sibyan syaitan tak boleh goda anak kita sebab kalimah yang pertama sekali yang si bapa Perdengarkan di telinga kanan anaknya kalimah azan. Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Allah Maha Besar. Kemudian iqamat telinga kiri. Masih kalimah yang sama. Ini cerita benar. Ada satu suami tu. Isteri dia baru melahirkan anak. Dia pergi dekat hospital. Dia tengok Alhamdulillah yang ya, anak kita comelnya. Hidung anak kita mancung macam hidung abang. Mata anak kita macam mulut awak ya. Asyik tengok muka sahaja. Tak azan, tak iqamat. Sebelah katil isteri dia adalah seorang perempuan Cina. Perempuan Cina ni belum lagi melahirkan anak. Rupanya orang yang bukan beragama Islam dia nak tengok akhlak umat Islam bagaimana supaya mungkin dapat dijadikan contoh. Dia tengok tengok eh dapat anak timang-timang lambung-lambung, peluk-peluk cium-cium tak azan. Ayah, lu orang Islam lu baru saja dapat anak ah, lu tala azan kah? Cina kata macam tu, sepatutnya malulah. Tapi bapak ni dia buat dek, dia buat tak tahu je. Dia boleh kata kat perempuan Cina ni, ayah, ya, orang Islam kalau dapat anak kena azan ke? Yang pergi tanya perempuan Cina ni buat apa? Mujur dia boleh jawab. Dia kata apa, wah pergi dengan cilamah. Ha, dia pula dengar ceramah ya. Orang Islam kalau dapat anak kena azan. Wo. Si bapak ni kata lupa lo. Bila bapak ni kata lupa, dia pun pangku anak dia, dia nak azan. Ya. Dia letak mulut dia dekat dengan telinga anak dia. Dia nak azan senyap-senyap. Dia tak nak bagilah perempuan tadi ni dengar. Dia azan punya sedap. Dia azan macam mana? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Perempuan Cina yang sibuk dengar ni tadi dia kata apa? Ayah, lu balu saja halilah ya. Malaya lagi kah? Ha, Astaghfirullahalazim dah dapat anak, tapi si bapa ini tak tahu beza lagi antara azan dan juga takbir hari raya. Bagaimana kita nak bentuk anak kita daripada awal kelahiran ini supaya menjadi zuriat yang soleh, zuriat yang soleha kerana? Menurut Imam Ibnul Al-Qayyim, katanya azan ini adalah kalimah tauhid. Kalimah yang mengagungkan kebesaran Allah SWT. Bila anak kita dengar, meresap dalam jiwa anak, memberi kekuatan kepada anak untuk kita membentuk anak dalam keadaan mengabdikan diri kepada Allah SWT. Jadi, jangan lupa azan dan iqamat. Janganlah suami kata, eh anak kita ni nak kena azan. Abang tak tahu azan, tak apa bang. Abang tunggu, ya. Lepas ni saya tolong azan. Ha, jangan isteri pula duk pi azan. Yang ketiga, mendoakan dan membaca surah-surah tertentu. Malah lepas anak ni lahir saja azan dah sudah, syukur kepada Allah dah sudah. Jangan lupa baca doa kepada anak ni tadi dan baca surah-surah tertentu. Dan semua doa-doa dan surah-surah ini sila rujuk kepada CD tajuk yang sama. Semuanya telah saya muatkan di situ beserta dengan maknanya dan cara untuk membaca doa dan surah-surah tersebut. Yang keempat, yang keempat empat ni ada ibu yang buat ada ibu yang tak buat. Yang keempat ini, bila anak lahir saja jangan buang masa, jangan tunggu lama-lama bila anak dah bersih saja Ibu hendaklah menyusukan anaknya sejak anak dilahirkan. Ini Allah dah sebut dalam surah Al-Baqarah ayat 233 yang bermaksud para ibu hendaklah menyusukan anaknya selama dua tahun penuh bagi yang mampu menyempurnakan tempoh dua tahun penyusuan tersebut. Maknanya dua tahun ni bukan wajib. Dua tahun ni ada Waktu yang paling bagus Untuk anak ini minum susu ibu Tapi kalau sekiranya ibu ni Tak mampu, ada Masalah kesihatan, boleh Berhenti awal daripada 2 tahun Setelah berbincang antara Suami isteri. Susu ibu ni ada Banyak keistimewaannya. Susu ibu Mudah, sentiasa tersedia Sepanjang masa. Tak sejuk sangat Tak panas sangat. Sedangkan kalau susu Formula, nak kena panas Nak kena bancuh, nak kena bangun Nak kena buat. Ya Allah kemudian kalau silap susu sikit, anak akan uh, mengalami cirit-birit, ada problem ataupun masalah dalam kesihatan sedangkan susu ibu ini dah tersedia Masya Allah, Allah memang hebat. Lahir anak rezeki Allah dah beri pada ibu. Yakni susu ibu, banyak vitaminnya, banyak zat galian yang seimbang. Ya. Lepas mudah untuk memproseskan pencernaan anak-anak. Mempunyai protein yang tinggi dalam susu ibu ini. Supaya ada antibody untuk melawan penyakit. Dan anak-anak yang meminum susu ibu ini, jiwa mereka lembut, mudah dididik. Akan menjadi anak yang taat. Ya. Kerana apa? Kerana makanan yang diberi yang pertama sekali oleh ibu kepada anak ialah susu ibu Dan teruskan selagi kita mampu Tapi kalau ibu-ibu rasa Ya Allah ustazah baru je sebulan Macam mana ni dah, dah tak boleh nak susukan anak lagi Air susu dah tak ada Rajin-rajin membaca surah Al-Hujurat Sambil berdoa kepada Allah SWT Supaya Allah bagi air susu yang banyak Dapatlah ibu ini menyusukan anaknya Selama mana yang ia kehendaki Asalkan jangan lebih daripada tempoh 2 tahun Yang seterusnya Yang kelima perkara yang perlu dilakukan oleh ibu bapa Ialah mentahnikkan bayi tahnik anak yang baru lahir. Bila sebut mentahnikkan anak yang baru lahir ini, tahnik ini ialah mengunyah kurma. Ambil buah kurma, tak kisahlah bapa nak kunyah pun boleh, ibu nak kunyah pun boleh ya. Kunyah kurma ni kemudian digosokkan kurma yang telah dikunyah ini ke lelangit anak yang baru lahir. Cara yang terbaik ialah dengan meletakkan kurma yang dikunyah itu di hujung jari, kemudian masukkan ke dalam mulut anak tersebut dengan perlahan-lahan gerakkan jari yang ada-ada kurma tu sebelah kanan, sebelah kiri. Ini adalah persediaan yang paling bagus untuk anak ni tadi menyusu susu ibunya dan ini bagus untuk otak anak ya untuk jasmani anak untuk rohani anak semuanya ada kekuatan dan ada hikmah di sebaliknya cuma sebaik-baiknya teknik ini kata Aisyah radhiyallahu anha dilakukan oleh orang yang soleh orang yang baik-baik kerana kata Saidatina Aisyah radhiyallahu anha dahulu biasanya bayi yang dilahirkan dibawa kepada nabi agar didoa dan ditahnikkan ambil berkat daripada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam antara insan yang pernah Nabi buka mulut. Ha, kalau orang kampung dia cakap buka mulut ataupun belah mulut. Istilah Arabnya ialah tahnik sebab kita masukkan kurma yang manis-manis kat dalam lelangit anak ni tadi. Antara insannya ialah Abdullah ibnu Abbas. Abdullah ibnu Abbas ini adalah anak saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila dibawa kepada Nabi, Nabi ambil Abdullah ibnu Abbas ini, Nabi lakukan tahnik ataupun belah mulut ni tadi, Nabi baca dengan sepotong doa. Jadi doa ini bagus untuk dibaca ketika mentahnikkan anak. Ya, doanya ialah Allahumma faqihu fiddin wa alimhu ta'wil. Nabi berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma faqihu fiddin wa alimhu ta'wil. Ya Allah berilah kefahaman agama kepadanya dan berikanlah ia supaya pandai mengetahui rahsia rahsia Al Quran. Doa Nabi memang berkat. Akhirnya Abdullah ibnu Abbas ini bukan sekadar bijak, pandai menghafaz Al-Quran. Dia juga adalah insan yang hebat menjadi pentafsir Al-Quran yang pertama sekali kerana ilmunya terlalu banyak berkat doa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi jangan sebarangan ya nak pilih orang tahni anak kita, cari orang yang baik-baik, orang yang warak-warak, orang yang beriman, orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keenam, jangan lupa menamakan anak. Kadang-kadang bila dah lahir, anak pun tak tahu nak letak nama apa paling bagus hari yang ketujuh kalau nak buat daripada awal kelahiran tak salah cuba yang paling baik ialah hari yang ketujuh dan kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda sesungguhnya di antara kewajipan ayah kepada anaknya ialah mengelokkan nama anaknya dan mengelokkan akhlaknya. Jadi tanggungjawab bapa ialah bagi nama yang baik-baik dan juga hiasi diri anak dengan akhlak yang mulia. Kerana di dalam hadis yang lain, Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda sesungguhnya pada hari kiamat nanti kamu semua akan dipanggil dengan nama-nama kamu dan nama bapa-bapa kamu maka per indahkanlah nama-nama kamu. Ambil sempena nama sahabat, ya. Ambil nama isteri-isteri Nabi. Boleh dimulakan dengan Muhammad. Tambah dengan nama-nama yang lain. Nama yang ada makna yang baik. Tapi jangan cantum-cantum nama. Ada baru ni cantum nama. Isterinya nama Firza. Suaminya nama Muhammad On. Firza ambil Fir. Muhammad On ambil On. Bila cantum jadi apa? Firawn. Ha, ini kita tak nak sebab maknanya tidak baik. Sebab tu dalam buku amalan ibu mengandung ada kita sarankan beberapa nama yang baik berserta dengan maknanya. Kemudian yang ketujuh mencukur rambut. Ha, bila anak lahir jangan lupa untuk mencukur rambut. Sebaik-baiknya dilakukan pada hari yang ketujuh. Bila cukur rambut ini rambut itu ditimbang lepas.